Hai, Assalamualaikum. Hari ini saya nak tunjukkan cara-cara kita nak buat nasi goreng lada api pedas melaha. Okey, ni lada api saya dah tumbuk gunakan mortar ni ataupun batu lesung. Kalau nak mesin boleh, tapi mesin kering, tak payah pakai air, eh. Bawang merah, bawang kecil dan bawang putih. Bawang putih 3 ataupun 4 ulas, bawang merah 5 ataupun 6 ulas. Okey, kita panaskan kuali, minyak sikit. Okey, kita tumiskan bawang putih dengan bawang kecil sampai dia kekuningan. Okey, sementara tu kita sejukkan nasi. Nasi ni saya baru masak, saya dah lapar sangat, so saya masak. Kemudian saya sejukkan sekejap. Okey. Ini saya guna beras basmati. Okay, bawang ni kita masak dia, kita goreng dia sampai dia kekuningan, eh. Jangan dia belum masak dah masukkan cili, eh. Nanti tak berapa nak sedap. Okey, lebih kurang macam ni. Okey, bolehlah kita masukkan kita punya lada api. Masukkan lada api kita. Okey, kita kacau, kasi lada ni masak sikit. Kasi masak sikit, eh. Kalau tak masak sikit padah melaha. Okay. Kita masukkan telur, eh. Masukkan telur 2 biji. Okay. Kita kacau, eh. Kacau biar dia telur ni betul-betul masak, eh. Okay, lebih kurang macam ni lah. Kita masukkan sawi pula. Okay, masukkan sawi. Kacau, kasi sawi ni lembut sikit. Okey, lebih kurang macam ni. Bolehlah kita masukkan nasi kita. Okey, kita kacau rata, eh. Kacau rata. Pulanglah nak buat lama, nak goreng lama. Boleh, tak nak pun tak apa. Sekejap pun boleh. Ini tu letaklah garam cukup rasa, eh. Okey. Okey, kita letak garam cukup rasa. Okey, inilah dia nasi goreng kita ni. Nasi goreng BDR. Nasi goreng cili api, eh. Sedap dan pedas. Selamat menjemur selera. Terima kasih menonton. Jangan lupa subscribe. Assalamualaikum.